Hai semua, Assalamualaikum. Dalam video kali ini, cikgu akan berkongsi tentang Matematik Tingkatan 2, Bab 7 Koordinat melibatkan subtopik 7.2, Titik Tengah dalam Sistem Koordinat Kartes. Dan kita akan membincangkan satu standard pembelajaran, iaitu menyelesaikan masalah yang melibatkan titik tengah dalam sistem koordinat Kartes. Dalam video ini, cikgu akan fokuskan kepada beberapa soalan penyelesaian masalah yang melibatkan titik tengah dalam sistem koordinat Kartes. Dan cikgu akan membincangkan soalan buku teks bermula dengan soalan 7 di muka surat 139. Jadi, kamu boleh rujuklah. Okey, soalannya ialah titik asalan ialah titik tengah bagi tinggi segi empat selari. Hitung nilai M dan N. Okey, ni soalan A. Soalan B, hitung titik tengah bagi garis lurus PQ. Okey, yang pertama sekali kita perlu tentukan nilai M dan nilai N. Okey, apa yang perlu kamu faham di sini? Okey, yang pertama sekali telah diberi di sini asalan. Okey, asalan ini telah dinyatakan sebagai titik tengah. Apa maksud dia? Maksud dia, okey. Okey, y daripada sifar, okey, daripada asalan ke atas, nilai y-nya sama jarak dengan daripada asalan ke titik S. Ha, yang tu kamu kena faham sebab dia titik tengah. Okey, jaraknya sama ni. Okey, sama. Yang pertama. Yang kedua, dia telah nyatakan bentuk ini ialah segi empat selari. Bila segi empat selari, ini bermaksud, okey, bila segi empat selari, ini bermaksud jarak, okey, merujuk kepada jarak ataupun panjang. Panjang PQ akan sama dengan panjang SR. Dan panjang PS akan sama dengan panjang QR. Okey, tu sifat bagi segi empat selari. Okey, daripada situ kita boleh tentukan nilai M dan nilai N. Okey, negatif 4 merujuk kepada jarak daripada paksi Y. Okey, koordinat X maksudnya ialah jarak daripada paksi Y. Okey, dan di sini negatif 4 merujuk kepada 4 unit ke kiri. Okey. Jadi, bila 4 unit ke kiri bermula daripada paksi Y, untuk dapatkan nilai M, oleh kerana dia sama panjang, jadi titik SR juga 4 unit. Jadi, yang ni akan 4 unit ke kanan. Jadi, yang ni sifar 4 unit ke kanan, maksudnya kita akan dapat nilai M ialah, okey, yang ni soalan A ya. Jadi kita terus dapat nilai M sama dengan 4. Okey, sebab M ialah merujuk kepada jarak titik daripada paksi Y. Okey, koordinat X merujuk kepada jarak titik daripada paksi Y. Okey, jadi yang ni 4 unit ke kiri, jarak yang sama 4 unit ke kanan. Jadi kita dapat M sama dengan positif 4. Okey, M sama dengan 4. Bagaimana kita nak lihat pula untuk dapatkan N? Okey, untuk dapatkan N, okey, N merujuk kepada nilai Y. Okey, nilai Y pula ialah jarak daripada paksi X. Okey, yang ni ya. Okey, jarak daripada paksi X. Jarak daripada, okey, daripada paksi X. Jadi yang ni pun, okey, yang ni pun kita sama juga, oleh kerana titik tengahnya ialah di asalan. Jadi yang ni pun jarak pada paksi X. Dan di sini kita ada koordinat Y, iaitu negatif 6. Bermaksud, okey, bermaksud garis ini ialah 6 unit ke bawah.
Okey, 6 unit ke bawah. Dan yang ni asalan. Bermaksud tinggi ini juga sama, iaitu 6 unit ke atas daripada paksi X. Jadi 6 unit ke atas bermaksud positif 6, ataupun kita tulis 6 sahaja. Jadi di sini, okey, nilai di sini ialah 6. Okey, Y sama dengan 6. Jadi apabila kita dapat Y sama dengan 6, kita akan dapat koordinat, bukan koordinat, kita akan dapat nilai N. Jadi kita terus boleh tulis jawapan N sama dengan 6. Okey, kamu perlu fahamkan daripada gambar rajah. Okey, jadi untuk soalan A dah selesai. Kita lihat pula soalan B. Okey, soalan B dia nak titik tengah bagi garis lurus PQ. Okey, titik tengah PQ. Okey, kita tulis dahulu koordinat P kita negatif 4, 6. Okey, N kita dah dapat 6. Dan untuk Q. Okey, Q X-nya ialah sifar dan Y-nya ialah 6. Jadi koordinat titik tengah sama dengan, okey, kita boleh tulislah yang ni sebagai X1, Y1, X2, Y2. Jadi kita masukkan dalam rumus X1 tambah X2 bahagi 2, Y1 tambah Y2 bahagi 2. Okey, jadi kita masukkan nilainya negatif 4 tambah 0 bahagi 2. Okey, 6 tambah 6 bahagi 2. Jadi kita akan dapat, okey, negatif 4 bahagi 2 kita akan dapat negatif 2. 6 tambah 6 bahagi 2 kita akan dapat 6. Jadi titik tengah PQ ialah negatif 2, 6. Okey, boleh ya? Okey, kita lihat soalan C. Okey, soalan C-nya ialah titik tengah bagi garis lurus SR. Okey. Okey, jadi kita lihat kita ada koordinat tadi. Kita dah ada tadi berapa nilai M? M tadi kita dapat 4. Okey, M tadi 4. Jadi R ialah 4 negatif 6. Jadi dia nak koordinat. Okey, koordinat titik tengah. Okey, titik tengah SR. Okey, jadi titik tengah SR, kita masukkan rumus dahulu. X1 tambah X2 bahagi 2. Y1 tambah Y2 bahagi 2. Okey, kita tulis koordinat S. Koordinat S, okey, sifar negatif 6. Dan koordinat R 4 negatif 6. Okey, kita gantikan nilai. Okey, sifar tambah 4 bahagi 2. Okey, dan negatif 6 tambah negatif 6 bahagi 2. Jadi kita dapat, okey, 4 bahagi 2, 2 negatif 6. Okey, jadi cikgu harap kamu boleh fahamlah. Ni soalan yang pertama. Okey, seterusnya kita rujuk kepada soalan nombor 8 ya dalam buku teks. Soalan yang kedua yang kita akan bincangkan iaitu, okey, soalannya diberi garis lurus AB sama dengan BD dengan D negatif 1, 3 dan B 1, 1. Hitung koordinat bagi titik A. Okey, yang ni kamu perlu faham pernyataan yang diberi. Okey, AB sama dengan BD. Okey, kita anggapkan garis tu, okey, contohlah. Okey, garis tu macam ni, contoh. Okey, apa maksud AB sama dengan BD? Maksud dia B akan berada di tengah. Jaraknya A dengan B sama jarak dengan B dan D. Okey, tak semestinya kedudukan garis macam ni ya. Cikgu cuma menunjukkan persamaan AB sama dengan BD merujuk kepada B ialah titik tengah. Okey, B ialah titik tengah. Ha, yang tu yang perlu kamu dapatkan daripada
soalan, maklumat daripada soalan. Titik tengah garis AD. Ha, yang ni yang perlu kamu tahu. B ialah titik tengah bagi garis AD. Jadi kita ada garis AD, kita ada garis D dan kita ada garis B. Jadi kita nak hitung nilai A. Okey, jadi cikgu akan tunjukkan dengan menggunakan rumus. Okey. Titik tengah iaitu titik B lah. Sama dengan, okey, kita ada koordinat A, cikgu nyatakan sebagai X2, Y2. Koordinat D sebagai negatif 1, 3. Okey. Jadi X1, yang ni akan jadi X1 lah. Okey, yang ni akan jadi X1, Y1. Okey, jadi kita masukkan dalam nilai dia. X1, negatif 1. Tambah X2 bahagi 2. Okey. Y1, 3. Tambah Y2. Okey, ini Y1 tambah Y2 bahagi 2. Dan kita ada titik B-nya iaitu 1, 1. Okey, apa maksudnya di sini? Maksudnya di sini yang kamu perlu faham ialah, okey, koordinat X yang ni akan sama dengan 1. Dan koordinat Y ni akan sama juga dengan 1. Okey, yang X ni akan sama X di sini. Y di sini akan sama dengan Y di sini. Okey, cikgu harap boleh faham yang ni ya. Jadi kita boleh selesaikanlah. Kita ambil satu per satu. Kita selesaikan koordinat X dulu. Okey, negatif 1 tambah X2 bahagi 2 sama dengan 1. Okey, yang ni kita samakan dengan yang ni. Okey, kita selesaikan persamaan linear. Okey, negatif 1 tambah X2 sama dengan 2. Okey, yang ni bahagi, bawa ke sini jadi darab. Okey, jadi X2 sama dengan 2, kita tambah 1. Jadi X2 sama dengan 3. Boleh? Okey, yang ni selesai untuk koordinat X. Okey, kita cari pula Y2. Okey, 3 tambah Y2 per 2. Kita samakan dengan koordinat Y di sini. Juga 1. Okey, yang ni bahagi. Bawa ke kanan jadi darab. Jadi 3 tambah Y2 sama dengan 2. Jadi Y2 sama dengan 2 tolak 3. Okey. Ni, bawa ke kanan jadi tolak lah. Jadi Y2 kita akan dapat negatif 1. Okey. Dah habis ke? Belum lagi. Kita perlu tulis pula koordinat bagi titik A. Soalannya nak koordinat. Jadi kita perlu tulis apa yang soalan nak lah. Koordinat titik A sama dengan, okey, X2, Y2. Jadi X2-nya ialah 3. Y2-nya ialah negatif 1. Okey. Cikgu harap boleh faham lah. Ni soalan yang kedua. Seterusnya kita lihat soalan yang ketiga. Okey, soalan ketiga. Garisan yang menyambungkan titik negatif 8, 3 dan S3 mempunyai titik tengah O, U. Hitung nilai S dan U. Okey, cuba fahamkan dahulu soalan. Kita perlu, untuk soalan memahami masalah ni, kamu perlu fahamkan dulu kehendak soalan. Okey, barulah kita cari penyelesaian dia. Jadi soalan yang diberi, okey, dia ada dua titik. Okey, titiknya ialah titik negatif 8, 3 dan S3. Dan yang ni ialah titik tengah. Okey, kita tulis dahulu. Titik tengah sama dengan, okey, titik tengah sama dengan, okey, yang ni akan jadi X1, Y1, X2, Y2. Okey. X1 tambah X2 bahagi 2. Y1 tambah Y2 bahagi 2. Okey, kita gantikan. Okey, negatif 8 tambah S per 2. Okey.
Y1. Y1 ni ialah 3 tambah 3 per 2. Okey, dan kamu samakan dengan titik tengah yang kita ada ni, iaitu sifar U. Sama konsep macam yang tadi. Yang pertama kita akan selesaikan yang ni dahulu. Okey, yang ni sama dengan sifar dan yang ni akan sama dengan U. Okey, negatif 8 tambah S per 2 sama dengan sifar. Jadi negatif 8 tambah S sama dengan sifar. Jadi S sama dengan 8. Okey, S sama dengan 8. Okey, itu yang pertama. Okey, yang kedua, 3 tambah 3 bahagi 2 sama dengan U. Okey, jadi U sama dengan, okey, pemboleh ubah kita letak bahagian depan lah. U sama dengan 6 bahagi 2 iaitu 3. Jadi kita akan dapat S sama dengan 8, U sama dengan 3. Okey, boleh ya? Okey, dan soalan yang terakhir. Okey, soalan yang terakhir, soalan yang keempat. Garis AB selari dengan paksi X dengan titik A 3A dan titik tengah bagi garis lurus AB ialah 5 1. Hitung nilai A. Okey, yang pertama hitung nilai A dan yang kedua dia nak koordinat B. Okey. Yang ni macam mana kita perlu buat? Okey, apa yang perlu kita buat? Kita perlu tulis dahulu koordinat bagi A. Okey, yang pertama, okey, apa koordinat bagi A? Okey, kita ada titik A. Okey, soalan A dia nak nilai A. Jadi kita tulis dahulu koordinat A ialah 3A. Okey. Dia kata AB selari dengan paksi X. Okey, yang ni paksi X eh. Selari dengan paksi X, apa maksud dia? Maksud dia nilai Y-nya sama. Okey, nilai Y-nya sama. Jadi untuk B, nilai X kita ada ke? Tak ada. Kita tak ada nilai X bagi B. Jadi kamu tulis sebagai X2. Okey, dan nilai Y-nya berapa? Nilai Y-nya ialah sama dengan A. Sebab apa sama dengan A? Sebab bila dia selari dengan paksi X, okey yang ni eh. Bila selari dengan paksi X, maksudnya nilai Y dia sama. Okey, untuk kedua-dua koordinat nilai Y dia sama. Jadi bila kamu dah ada macam ni, okey, yang ni akan jadi X1 Y1. Okey, yang ni akan jadi X2 Y2. Di mana Y1 sama dengan Y2. Jadi bila kita dah ada dua koordinat, kita boleh gunakan rumus titik tengah. Sebab titik tengahnya diberi, iaitu AB 5 1. Okey, jadi kita akan buat, okey, titik tengah. Okey, titik tengah AB sama dengan, okey, sama dengan, cikgu tulis rumus dahulu, X1 tambah X2 bahagi 2, Y1 tambah Y2 bahagi 2. Okey, jadi kita gantikan X1 nya ialah 3 tambah X2 bahagi 2. Okey, Y1 berapa? Y1 A. Jadi A tambah A per 2. Samakan dengan yang diberi, iaitu koordinat titik tengah ialah 5 1. Okey. Jadi yang ni, okey, jadi yang ni kamu boleh cari nilai X2 dan juga nilai bagi A. Okey, daripada sini kita boleh samakan, dia nak nilai A dulu kan? Okey, dia nak nilai A. Jadi kita ambil yang kedua nilai dulu. Dia nak nilai A dulu, jadi yang ni akan sama dengan 1. Okey, jadi A tambah A per 2 sama dengan 1. Jadi A tambah A ialah 2A. Okey, A tambah A 2A. Okey, 2 bahagi, okey, ke sini jadi darab. 1 darab 2 dapat 2.
Jadi dapatlah A sama dengan 2 bahagi 2 iaitu 1. Okey, yang tu nilai A. Okey, kita nak cari pula soalan yang kedua iaitu koordinat B. Okey, koordinat B, tadi koordinat B dia X2A kan? Jadi untuk penyelesaian X2, kita ambil semula yang ni. Okey, yang cikgu bulatkan warna pink ni, samakan dengan 5. Jadi 3 tambah X2 per 2 samakan dengan 5. Dan kita selesaikan persamaan linear ini. Jadi 2 bahagi datang ke sini, jadi darab. Jadi 3 tambah X2 sama dengan 10. Jadi X2 sama dengan 10 tolak 3. Kita akan dapat 7. Jadi kita boleh tulislah koordinat B. Okey, kita dah ada nilai X-nya dan kita ada koordinat Y-nya. Jadi koordinat B sama dengan X-nya ialah 7, Y-nya ialah nilai A iaitu 1. Okey. Jadi ini ialah 4 contoh soalan penyelesaian masalah yang melibatkan titik tengah dalam sistem koordinat Kartes. Okey, jadi cikgu harap kamu boleh faham. Dan sekiranya ada apa-apa persoalan, bolehlah ditulis di ruangan komen. Berminat dengan video-video yang cikgu kongsikan? Jangan lupa untuk like, share, komen serta subscribe. Terima kasih.